Hvor var det? Hva? Hvor er det billede af dig? Skal jeg have lyd? Mor, du går lidt sådan af. Mør på mor, at du er mændig mor. Og helt vildt. Mor, du gør mig til at lukke natal. Panjer det til at Nenek, tak boleh padu, no. Dia boleh.
Ya te meterá en chat, claro. Trama de sangre. ¿A chan? Kurang lebih lima minit lagi. Tapi semua apa jadi yang mana? Kalau kau ni buat apa? Balu lima lewat, kudu kau. Mengata sahaja mengakisan yang mengatinya lah. Mengaku kata mah, tapi tidak tahu mana dia mungkin. Kudu kau mengaku saya milah Dani. Keluar ni mengapa kaya ni? Le cecah cipta ni mo, iba ubi nyanyi keluar ni. Muka, ada kerma ni le muka. Nanti pada nak fokal lagi, nanti terang kau ni ya muka. Mana tak mesu muka? Mana tak sini? Mana tak mesu? Ha!
Ya mane lu nemo. Le ye mun yi wa ya wa yi ba o lo mo ti le. Ah. ตันโลโอเวกะชาวะดาโกติกิดอเมชาโกเนเมกิกิดอเลดาเวฟูกวาเมเกวาติติดราโกเนเกลา